Hai semua, sehari ni saya nak share cara untuk jual printables dekat Easy. So sebelum ni saya ada share cara untuk jual template dekat Easy. So bezanya template tu customer boleh edit lah dekat produk tu lepas diorang beli produk tu. And printables ni pula diorang tak boleh edit. Bila diorang beli tu, diorang boleh terus print and guna produk tu. So contoh-contoh printables ni macam poster dinding ke, wall art ke, lukisan ke, planner ke, mana-mana je lah. As long as diorang tak boleh edit apa-apa dekat produk tu. Okay, jom kita mula. So bila korang nak design printables tu, korang boleh guna je lah apa-apa apps yang korang prefer untuk design. Contoh macam Canva ke Adobe ke kan. Okay, so macam saya guna Canva. So kita pergi ke Canva. And then kita klik create a design. Okay, let's say kita nak size A4 kan. Okay, lepas tu kita boleh mulalah design dekat kertas A4 ni. Okay, contoh nak jual planner macam ni kan. Design tu dah siap. Weekly planner contohnya. Okay, so after dah siap tu, korang boleh save dan share dekat Easy. So sebelum save dan share tu, saya macam nak berkongsi dengan korang tiga size yang biasanya Easy Seller guna untuk jual dekat orang. Yang pertama A4 size. Size A4, size standard lah kan yang kita guna. Yang kedua US letter size. Yang ketiga A5. So tiga size ni kalau boleh korang provide lah dekat korang punya kedai tu, sebab as you know dekat Easy ni orang daripada seluruh negara membeli kan. So ada certain country dia guna US letter size, dia orang tak guna A4. US letter size tu standard size document dia orang. So kalau boleh provide tiga size ni. So masa korang nak save tu, tulislah sikit size supaya tak keliru. Untuk resize ni mudah je, klik resize, masukkan size yang kita nak. Macam US letter size ni 8.5 darab dengan 11 inci. Klik copy and resize. Dia akan nampak yang ni buangan ni, yang ni US letter size. So kita rename. And then satu lagi kita resize A5 kan. 148 210 mm. Copy and resize. So yang ni pun kita letak dalam, kita adjust buat A5 je lah. Kalau boleh tulis lah size dekat nama dokumen ni, so tak tertukar-tukar kan. And then kita tekan home. So kalau tengok dekat home akan ada tiga size lah. Lepas kita dah resize tu, dia akan ada A4, A5, US letter size. So yang ni lah yang kita akan save dan share nanti dekat Easy. And kalau korang perasan tadi, masa saya nak resize tu kan, saya klik dekat bahagian resize ni kan. So actually resize ni pro feature untuk Canva. Kena guna Canva Pro baru boleh guna feature resize ni. So kalau korang macam tak ada Canva Pro, korang boleh je buat secara manual. Pergi dekat home, klik create a design. So sebelum ni kita kita pilih A4 document kan. So sekarang kita pilih US letter document. Okay, lepas dah keluar blank page kosong macam ni, pergi dekat weekly planner A4 tadi, and then korang copy paste je lah. Lepas tu korang boleh besarkan sikit mengikut kesesuaian lah.
yang berpadanan dengan US letter size pula. Sama juga kalau nak buat A5 size, klik create a design and then pilih custom size. Lepas tu kita masukkan 148210 untuk A5 size. Klik create new design. And then again kita paste. So boleh adjust-adjust sendirilah. Nak bagi sesuai dengan A5 size tu kan. Jadi korang boleh resize secara manual ataupun resize menggunakan features yang dia bagi ni. So kalau korang nak guna features yang dia bagi ni, korang kena subscribe to Canva Pro lah. So kalau korang berminat nak guna Canva Pro, korang boleh guna link yang saya akan share dalam description box dan comment box nanti. Okay, kita continue. Let's say korang dah siapkan design, resize apa semua tu. Macam biasa, save dulu PDF tu. So kita klik 3 titik ni and then kita download and then kita pilih PDF print. Okay, jangan pilih PDF standard, pilih PDF print, sebab PDF print ni memang lagi lawa lah daripada PDF standard untuk benda-benda yang kena print ni. So kita pilih PDF print and then tekan download. Sama juga macam A5 size ni, klik download, pilih PDF print and then tekan download. Sama juga dengan US letter size, klik download and then pilih PDF print. Lepas tu klik download. So bila kita tengok dekat bahagian download, dah masuk dah kan tiga-tiga PDF tu. Benda sama je, cuma size je berlainan. So kita pergi dekat easy. So cara nak upload dia sama je macam sebelum ni. Pergi dekat easy and then click add the listing. Lepas tu masukkanlah detail-detail produk tu macam yang saya telah tunjuk dalam video sebelum ni. So yang ni klik digital lah and then isi apa-apa dia punya info tu, isi harga, isi berapa kuantiti. And then dekat easy ni boleh upload paling banyak 5 file, so tekan upload file and then kita masukkanlah satu-satu. Okay, lepas tu boleh publish. Bila korang dah upload dekat Easy ni, nanti bila diorang beli produk korang, diorang boleh terus download dan guna produk korang tu. Okay, so tu saja sharing saya hari ni, cara nak jual printer bas dekat Easy. So siapa-siapa yang ada soalan boleh tinggalkan soalan dalam ruangan komen, saya akan cuba jawab sebaik mungkin. And saya juga ada share sebelum ni apps yang korang boleh guna untuk upgradekan SEO produk korang dekat Easy. Boleh check out video saya dalam playlist Easy Info. So dalam playlist Easy Info tu ada banyak lagi lah video-video lain yang berkenaan Easy. So korang boleh tengok playlist tu dekat saya punya YouTube channel. And insyaAllah saya akan share lebih banyak lagi info-info tentang digital. So don't forget to like, follow and subscribe. Okay, bye-bye.